Okay, dan assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. Okay, so hari ni kita akan buat drama Life Topia. Hari ni kita akan buat drama berpuasa sampai part 2 sahaja. Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel. Asya, Omani channel. Tring. Okay guys, so Asya Omani pun tengah buat YouTube. So, ada apa nak cakap? Itu je ke? Oh, jangan lupa like, subscribe and notification thing. Ya, yeah, jangan lupa like, share dan subscribe channel Adan Mudaki dengan channel Hasya Mani juga. So yang baru masuk. Yang jangan melengah keras. Masa, jom kita buat drama. Okay, so jom kita start sekarang. Ah, mana abang ni? Dah habis sekolah. Panasnya mandi kolam dulu lah. Okay, mandi kolam dulu. Pasti kita ambil air. Lepas tu ambil adik. Adik kat sekolah lah tu, adik kat panas. So, mandi dulu. Mana abang? Lambatlah. Dah lah panas, dah lah puasa. Lambatlah abang ni. Dah lah tengah lapar, panas, berat pula tu. Okay. So yang kita ambil adik kita. Main lompat jauh lah. Ish, mana abang ni? Lambatlah. Dah tunggu 1 jam dah. Ish, lambatlah abang ni. Hello adik. Mana? Saya call pakai tap motor punya tap ni. Adik kat mana dah? Adik dah ada tunggu kat situ. Ha? Adik dah tunggu lama dah ke? Haa. Okey. Bye. Abang ambil. Okey guys. So, mana adik kita? Haa, tu pun adik kita. Okey. Hai adik. Hai. Puasa tak hari ni? Puasa. Oh. Panas ke? Panas lah. Oh, iya lah, lambat berat sikit. Sebab abang buat kerja. Abang kerja YouTuber. So, you tahu dia lambat sikit. Okey, so ya. Masih sempat. Okay. Adik, sekarang ni kau apa dah? Pukul 4. Pukul 4? Tadi kan habis sekolah pukul 3. Ha? Lepas tu abang ambil kan dah 1 jam. Oh, tunggu lama lah. Ha. So, dah nak berbuka dah? Dah nak berbuka? Sekarang ni kau apa? Sekarang pukul 4.20. 28 minit. Okay, jom pergi Shopee untuk bahan ni, untuk bahan nak buat buka. So jom. Adik ikut abang ya. Wow. Kita pergi mall. Okay dek, jom. Nak Skechers? Nak Skechers boleh. Okay adik nak yang mana? Dah ke? Jap. Nak ah. Ambil. Tak beli barang. Kaset ke? Apa ke? Okay, adik. Nak apa? Nak kaset ni boleh? Boleh. Okay, abang bayar. Okay, abang nak bayar lagi. Tu je. Jap. Adik tengah pilih. Abang nak pakai baju. Kaset ni lah. Sekejap ah. Sekejap abang nak cari baju. Ni sekejap abang nak baju mana. Mana dia aku punya ni. Ni aku punya, so abang nak cari baju. Sekejap.
ada kasut. Takut pakai. Nam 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 nam. Abang dah pakai dah. Sekejap ya, abang nak cari baju jap mana. Banyak baju kat sini. Nak cakap dengan dia. Saya, abang ada banyak duit lagi. Cepatlah bang. Sabar sekejap. Dahlah naik atas kasut ni dah. Huhu. Okey, dah buka baju. So, mana adik? Hah? Kenapa abang tak pakai slipper? Slipper? Wa'alah. Sekejap lah abang nak beli slipper jap. Ish. Pelik-pelik lah abang ni. Mak, sorry ya. Nak beli slipper jap. Saya kasih ke mana? Buat enam. Roblox tak boleh lah. Sedapnya makanan kat sini. Abang dah nak buka lah. Sekali kau apa? Pukul 7? Ha, beli makanan. Kita buka kat sini lah boleh? Dek. Boleh. Okay, kita buka. Nak pizza? Eh, Dek. Baru je pukul 6. Pukul 6, Dek. Jangan, Dek. Baru je petang, Dek. Petang. Tapi kenapa dia tulis pukul 7? Tak tahu. Jam tu cepat kot. Tak apa, Dek. Ikut je jam abang. Nak shopping? Ya? Shopping boleh. Nak baju apa? Baju ni? Apa-apa je. Abang tak nak shopping. Okey. Kalau abang tak nak beli apa-apa kat sini. Bukan ni, tukar. Okey. Okey. Mana? Sekejap, tapi bunga api dengan mesin kita tak beli lagi, Dek. So, jom kita pergi ke China nak. Hei, jauh terbang. Esok ada sekolah. Tak apalah. Lagi topi ada dekat je dengan China. Tu pun. Dekat je. 20 minit je. Tapi adik kan dah beli. Dah beli bunga api dah? Hei, main. China. Ya. Nak masuk ke? Hei, mana abang? Jom balik rumah. Balik rumah? Tapi adik dah beli bunga api ke belum? Dah. Dah, okey. Tengok ni. Untuk abang, dah beli ke belum? Dah. Okey. Adik beli adik ada berapa tadi? Ringgit. Abang ada 100 ribu. Kaya kan? Adik pun kaya kan? Adik ada berapa? Ada berapa? 200 ribu. 200 ribu. Adik banyak. Adik pun kerja ofis ke? Tak. Macam mana dapat 200 ribu? Abang dapat Mama kasih. Abang dapat 100 ribu sebab abang kerja YouTuber dekat ofis. Adik pun jadi TikToker lah. Kaya kan? Okey, so kita pergi ke rumah. Naik tangga. Lama. Kenapa naik tangga? Ni mesti saya pancit. Macam dah nak habis minyak je. Okay, so dah nak sampai dah. So kat situ ada bus. Bus stop. So, sekejap sikit lagi dah sampai dah. Taman. Main kat sini dah boleh? Boleh. Okay. Tak ada apa-apa pun kan? Okay, so jom main. Jom. Nah. Untuk abang mana? Nah. Bagi abang. Sorry.
ni. Nah. Ini bang. Terima kasih di. Di ada banyak lagi kan abang api. Ada 500. 500 baik-baiknya. Tadi adik ada beli. Tadi adik ada beli. Tadi adik ada beli layang-layang. Layang lagi, dek. Layang tu beli kat mana, dek? Beli kat luar negara. Oh, negara apa? Negara China. Oh, negara China. Nak letak? Oh, nak. Bagi abang ke? Abang, kenapa tak nak beli sendiri? Nah. So, jadi abang tak beli sebab abang ada kerja YouTuber. Sebab tu abang tak pergi luar negara. Tak apa, dek. Besok abang pergi. Dek, dengan besok kita pergi bazar, dek. Hah? Bazar Thailand, dek. Oh, ya, jauh tu. Ya, tak apa, dek. Kita gerak pukul 3. Tiga kan petang. Tak buka lagi. Ha. Okey. Ajak ni. Oh, bunyi. Meriahnya. Meriah. Oh, meriahnya merah layang. Bunga api layang. Dek, balik rumah, dek. Dah malam dah, dek. Dek, jom. Balik rumah. Okey. Balik rumah, dek. Ni motor. Cepat. Kalau dekat je. Okeylah. Jom naik motor. Eh, tunggu. Abang ada kuasa untuk setel motor. Jom, kita pergi. Eh? Dek, sini. Hmm. Jangan, dek. Jangan turun. Bahaya, dek. Okay, jom pergi. Rumahnya. Lambatlah, bang. Baik adik bawa motor. Ya, dah sampai. Okay, guys. Welcome back to my channel. So, kalau korang nak buat part 2, korang komen lah bawah. Kenapa Adam nampak korang tak komen? Okay, so, kalau korang tak komen, okay, guys, Adam buat je terus part 2. Okay guys, macam ni lah ceritanya. Kalau korang nak buat 2, komen kat bawah. Kalau tak komen, saya tak nak buat. Kalau komen banyak-banyak sangat, kalau saya akan buat. Komen, kalau korang komen, boleh buat. Kalau korang tak komen, tak nak buat. Buat video lain je, okay? Kita kali ni, kita selalu buat video dengan Adam Idraki ni. Okey, selamat hari berpuasa. Ya, hang, selamat hari puasa. Korang puasa tak? Kalau tak puasa, ya. Masuk api neraka. Bawah darjah 3, bolehlah tak puasa. Kalau dah darjah 3 tu, cubalah puasa. Ya. Salah. Darjah 2 ke atas, kenalah berpuasa. Okey. So, bye. Okay, Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum. Bye. Bye.